kena macam gelak-gelak sikit ke. Kita kena tambah sikit lah. Tambah sikit je lah macam tu. Okay lah. Okay, babe. Aku pun dah, aku ngantuk. Tidur sekejap boleh tak? Haa, boleh-boleh. Okay lah. Kau tidur lah tu. Saya lepak kat luar apa? Haa. Haa, okay. Nanti apa-apa beritahu aku eh. Okay, cantik. Nara saju belum eh. Nare nare na. Mana sini lagu Nustan aku ni? Ui, lama tak dengar lagu Nustan. Wei. Farah, kau main apa eh? Wei, jangan main apa wei, aku cek CD ni. Wei, bukanlah. Pasal lah mimpi kau. Weh, aku dengar. Aku mimpi tu tiba. Mimpi tu cakap dengan aku, best, best, best. Apa benda tu? Sepanjang minggu ini, anda kena dengarkan dan tunggu bunyi best, best, best. Sepanjang hari di best untuk anda menangi wang tunai RM300. Simple je, babe. Bila anda dengar je bunyi best, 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 anda kena bagi tahu kami bunyi tu keluar selepas lagu apa di best. Senang buat duit, bang hang. Dengar bunyi best Deja diserikan oleh Deja Kosmetik. Nak kekal cantik dan kulit gebus persis Cinderella sepanjang zaman, haruslah Deja Kosmetik. Like Facebook Deja Kosmetik HQ untuk lihat testimoni-testimoni berjaya eksklusif di Best.